Wahyu bab 5. Kemudian aku melihat segulungan naskah di tangan kanan Dia yang bersemayam di atas takhta itu. Gulungan itu bertulis kedua-dua belah dan dimaterai dengan 7 materai. Setelah itu, kulihat dan kudengar malaikat yang gagah perkasa bertanya dengan suara lantang, "Siapakah yang layak memecahkan materai dan membuka gulungan naskah ini?" Namun demikian, tiada seorang pun, baik di surga, di bumi, maupun di bawah bumi, yang terdaya membuka gulungan naskah itu dan melihat kandungannya. Oleh itu, aku pun menangis teresak-esak kerana tiada seorang pun yang layak membuka dan membaca gulungan naskah atau melihat kandungannya. Kemudian salah seorang tua-tua itu berkata kepadaku, "Jangan menangis. Lihatlah, singa daripada suku Yehuda, tunas Daud, telah menang. Dia dapat membuka gulungan naskah itu dan memecahkan 7 materai dan membuka gulungan naskah itu." Selepas itu, kulihat anak domba berdiri di tengah-tengah takhta itu, dikelilingi oleh keempat-empat makhluk dan para tua-tua. Anak domba itu yang kelihatan sudah disembelih mempunyai 7 tanduk dan 7 mata, yaitu 7 roh Allah yang telah dihantar ke seluruh dunia. Anak domba itu pergi mengambil gulungan naskah dari tangan kanan Dia yang bersemayam di atas takhta. Ketika dia mengambil gulungan kitab itu, 4 makhluk dan 24 orang tua-tua sujud kepada anak domba itu. Masing-masing memegang sebuah kecapi dan sebuah batil emas berisi setanggi, yaitu segala doa orang salih. Mereka menyanyikan lagu baru. "Engkau layak mengambil gulungan naskah itu dan membuka meterainya kerana engkau telah dibunuh. Dan dengan darah kematianmu, engkau telah menebus untuk Allah manusia daripada segala suku, bahasa, kaum dan bangsa. Engkau telah menjadikan mereka suatu kerajaan dan imam-imam Allah untuk menyembah Allah kita dan memerintah di bumi." Aku melihat lagi. Aku mendengar suara ribuan dan jutaan malaikat. Mereka berdiri mengelilingi takhta, 4 makhluk dan para tua-tua. Mereka menyanyi dengan suara yang lantang, "Anak domba yang telah disembelih layak menerima kekuasaan, kekayaan, kebijaksanaan, kekuatan, kehormatan, kemuliaan dan puji-pujian." Aku mendengar semua makhluk, di surga, di bumi, di bawah bumi, di dalam laut, dan semua yang ada di dalamnya menyanyi, "Segala puji, kemuliaan dan kuasa kepada Dia yang duduk di atas tahta dan kepada anak domba untuk selama-lamanya." Keempat-empat makhluk itu menyahut, Amin. Para tua-tua itu pun sujud menyembah Allah dan anak domba itu. Wahyu bab 6. Seterusnya aku melihat anak domba itu memecahkan materai pertama daripada ke-7 materai itu. Lantas ku dengar satu daripada 4 makhluk itu berkata dengan suara seperti guruh, "Marilah, lihat." Aku melihat seekor kuda putih ditunggang oleh seorang yang memegang busur panah. Dia diberi sebuah mahkota dan tampil sebagai seorang penakluk yang sedia untuk menakluk. Kemudian anak domba itu memecahkan materai kedua dan ku dengar makhluk kedua berkata, "Marilah, lihat." Seekor kuda merah pula muncul. Penunggangnya diberi kuasa untuk melenyapkan damai sejahtera daripada bumi dan menyebabkan manusia berbunuh-bunuhan. Dia diberi sebilah pedang yang besar. Kemudian anak domba itu memecahkan materai ketiga, lalu kudengar makhluk ketiga berkata, "Marilah, lihat." Aku melihat seekor kuda hitam. Penunggangnya memegang dacing. Aku mendengar sesuatu seperti suara dari tengah-tengah makhluk berempat itu, berkata, "Secupak gandum sekeping wang dinar harganya, dan 3 cupak barli juga sekeping wang dinar harganya. Tetapi minyak dan air anggur itu jangan kau rosakkan." Kemudian anak domba itu memecahkan materai keempat. Kudengar makhluk keempat berkata, "Mari." Aku melihat seekor kuda berwarna pucat. Penunggangnya bernama Maut dan alam maut mengekorinya. Mereka diberi kuasa membunuh 1/4 penghuni bumi melalui peperangan, kebuluran, wabak penyakit, dan serangan binatang buas. Kemudian anak domba itu memecahkan materai kelima. Di bawah mazbah aku melihat roh-roh orang yang telah dibunuh karena firman Allah dan kerana kesaksian yang dipegang mereka dengan setia.
Mereka berseru dengan suara lantang. Ya Tuhan yang suci dan benar, berapa lama lagi sebelum Engkau menghakimi penghuni bumi dan membalas perbuatan mereka yang telah menumpahkan darah dan meragut nyawa kami? Setiap roh itu diberi sehelai jubah putih dan disuruh berehat sebentar lagi hingga cukup bilangan hamba sepengabdian dan orang yang menjadi saudara seiman yang akan dibunuh seperti mereka. Kemudian aku melihat anak domba itu memecahkan materai ke-6. Seketika itu terjadilah gempa bumi yang dahsyat. Matahari menjadi seperti kain hitam dan bulan merah seperti darah. Bintang-bintang gugur dari surga ke bumi seperti buah ara luruh ditiup angin kencang. Langit lenyap tergulung seperti gulungan naskah, manakala gunung dan pulau teralih dari tempatnya. Seluruh umat manusia, baik raja-raja di dunia, pegawai, panglima, orang berharta dan berkuasa, orang bebas maupun hamba abdi, lari bersembunyi di dalam gua dan di celah-celah batu di gunung. Mereka berseru kepada gunung dan batu itu, Hempaplah kami, sembunyikan kami daripada pandangan Dia yang bersemayam di atas takhta dan daripada kemurkaan anak domba. Hari besar yang dahsyat, hari kemurkaan mereka telah tiba. Allah dan anak domba akan menghukum kami. Siapa yang dapat bertahan? Wahyu bab 7. Selepas itu, kulihat 4 malaikat berdiri di 4 penjuru bumi dan menahan keempat-empat angin di bumi, supaya tidak ada angin yang bertiup di darat, di laut, atau di pokok. Kemudian kulihat malaikat lain datang dari timur, membawa materai yang digunakan oleh Allah yang hidup. Dengan suara lantang, malaikat itu berseru kepada 4 malaikat yang telah diberi kuasa untuk merosakkan darat dan laut. Malaikat itu berkata, Janganlah rosakkan darat, laut, atau pokok-pokok, hingga kami telah mematerai dahi hamba-hamba Allah kita. Lalu aku mendengar bahwa 144.000 daripada semua suku Israel dimateraikan. Daripada suku Yehuda 12.000, daripada suku Ruben 12.000, daripada suku Gad 12.000, daripada suku Asher 12.000, daripada suku Naftali 12.000, daripada suku Manasye 12.000, daripada suku Simeon 12.000, daripada suku Lewi 12.000, daripada suku Isakar 12.000, daripada suku Zebulon 12.000, daripada suku Yusuf 12.000, daripada suku Benyamin 12.000. Selepas itu, aku melihat lagi. Kulihat lautan manusia tidak terkira banyaknya, daripada segala bangsa, suku, kaum, dan bahasa, berjubah putih dan memegang daun palma. Mereka semua berdiri di hadapan takhta dan anak domba. Mereka berseru dengan lantang, Penyelamatan ada pada Allah kami yang bersemayam di atas takhta dan pada anak domba. Semua malaikat berdiri mengelilingi takhta, 4 makhluk dan para tua-tua. Lalu semuanya sujud di hadapan takhta menyembah Allah. Mereka berkata, Amin. Segala pujian, kemuliaan, kebijaksanaan, kesyukuran, kehormatan, kuasa dan kebesaran bagi Allah kami selama-lamanya. Amin. Salah seorang tua-tua itu bertanya kepadaku, Siapakah yang berjubah putih itu? Dan dari manakah mereka itu? Aku tidak tahu, tetapi Tuhan tahu, sahutku. Dia berkata, Merekalah orang yang berjaya menempuh kesengsaraan yang dahsyat. Mereka telah membasuh jubah mereka menjadi putih bersih dengan darah anak domba. Maka sekarang mereka berdiri di hadapan takhta Allah dan menyembahnya siang malam di dalam bait sucinya. Dia yang bersemayam di atas takhta akan membentangkan kemahnya di atas mereka. Mereka tidak akan lapar atau dahaga lagi. Terik matahari atau sesuatu yang amat panas pun tidak akan dapat membakar mereka lagi. Kerana anak domba di tengah-tengah takhta itu akan menjadi gembala mereka. Dia akan membimbing mereka ke mata air yang membawa hidup, dan Allah akan menghapuskan setiap titik air mata mereka. Wahyu bab 8. apabila anak domba memecahkan materai ke-7, syurga menjadi senyap sunyi kira-kira setengah jam. Kemudian aku melihat 7 malaikat menghadap Allah. Mereka diberi 7 sangkakala.
Satu lagi malaikat datang berdiri di hadapan mazbah sambil membawa tempat bara yang diperbuat daripada emas. Dia diberi banyak setanggi untuk ditambahkan kepada doa semua orang saleh dan untuk dipersembahkan di atas mazbah emas di hadapan takhta. Doa orang saleh bersama asap setanggi yang dibakar itu naik berkepul-kepul dari tangan malaikat yang menghadap Allah. Kemudian malaikat itu mengisi tempat bara dengan bara api dari mazbah, lalu melontarkannya ke bumi. Dalam sekelip mata kedengaran guruh petir dan kelihatan kilat sabung menyabung, lalu seluruh bumi bergempa. Kemudian 7 malaikat yang memegang 7 sangkakala itu bersedia untuk meniupnya. Malaikat pertama meniup sangkakalanya. Hujan batu dan api bercampur darah terus dilemparkan ke bumi. Lalu sepertiga bumi dan sepertiga pokok serta segala tumbuh-tumbuhan yang hijau hangus dibakar. Kemudian malaikat kedua meniup sangkakalanya. Sesuatu yang kelihatan seperti gunung besar yang menyala dicampakkan ke dalam laut. Sepertiga air laut menjadi darah. Sepertiga makhluk di laut mati dan sepertiga kapal musnah. Kemudian malaikat ketiga meniup sangkakalanya. Sebuah bintang besar yang menyala-nyala seperti suluh gugur dari langit menimpa sepertiga sungai dan mata air di bumi. Bintang itu bernama Absintus, yaitu pahit. Sepertiga air menjadi pahit dan ramai orang mati karena meminumnya. Kemudian malaikat keempat meniup sangkakalanya. Sepertiga matahari, bulan dan bintang terpukul sehingga tidak dapat bersinar sepertiga waktu. Matahari tidak memancar sepertiga siang, manakala bulan dan bintang tidak bercahaya sepertiga malam. Kemudian aku melihat dan mendengar seekor burung helang yang terbang tinggi di tengah langit berseru nyaring. Sengsara! Sengsara! Sengsaralah sekalian penghuni bumi, kerana 3 malaikat lagi yang akan meniup sangkakalanya.